dunia. Mengumumkan ketibaan yang berhormat Senator Tuan Haji Idris bin Ahmad, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, diiringi dif-dif kehormat ke majlis. Bisa ada telas naf, kita punya program ini kita buat di kampung Tanah Orang, tapi ibu tunggal ini asalnya ditinggal beginilah rumahnya. Jadi kita buat prepare kasih bagus bersama dengan Indonesia untuk membina satu. Allahumma aslih wulata umurina, Allahumma waffiqhum lima fihi salahuhum wa salahul islam wal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu ala sayyidina Muhammad asrafil anbiya wal mursalin. Terima kasih pengurus majlis yang berbahagia, yang berhormat,
Tok Guru Tuan Haji Idris bin Ahmad selaku menteri di Jabatan Perdana Menteri Al-Ehwal Agama. Kita beri tepukan pada yang hormat Tamin, tarikan pelancong juga ditumpuk. Ciran itu pantainya memang indah lah, sepanjang sampailah ke Pulau Tembisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Tuan Haji Mukmin selaku pemimpin pembangunan masyarakat N60 Tungku. Allah Ta'ala telah membahagikan kehidupan kita ini dalam berbagai-bagai peringkat. Ada kaya, ada miskin. Kalau semua penduduk di kampung Long Pias ini semua kaya belakang, setiap rumah ada helikopter. Ha? Rumah semua kita tengok banglo yang harga berjuta-juta. Payah juga hidup sebenarnya, turun di seluruh negara. Walaupun kita tak boleh bagi banyak, bagi sikit tanda ingat, sebab kita nak santuni masyarakat yang berada di sini. Doalah kepada Allah Ta'ala supaya saya sihat badan. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala menganugerahkan kepada kita semua kekuatan. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya, majlis mempersilakan yang berhormat Senator Tuan Haji Idris bin Ahmad untuk meneruskan agenda penyerahan mokcek sumbangan tabung musaadah keluarga Malaysia kepada Tuan Haji Mukmin bin Ansai. Apa ni? Boleh. Boleh. Sorry ya. Untuk menyampaikan cenderahati kepada yang berhormat Senator Tuan Haji Idris bin Ahmad. Dan kelas bimbingan saudara kita Tungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Dan sama dengan saya ni ialah CEO daripada Yayasan Takwa Musi Datuk Gali dan juga apa Datuk Sirat. Masyarakat yang pun nak baik boleh kepada sebuah rumah yang dimiliki oleh seorang mu'alaf. Mengenai yang permintaan daripada PKM tadi itu, mengenai kekurangan apa kelas di sini ni, so ada cadangan ataupun penyelesaian? Perkara tu mungkin dibawa secara tulis nanti dan saya pun akan bawa kepada pihak yang menjawab untuk memikirkan tentang mengenai ini. Baik. Okay, terima kasih. Terima kasih kepada yang berhormat Menteri Perdana Julung-Julung Tali, seorang Menteri hadir di sini dan terus memberi sumbangan untuk baik beli rumah kepada seorang hamba Allah, ya, di mana rumah beliau begitu daif sekali, dan juga memberi sumbangan tabung makanan untuk 199 penerima asnaf lah di kawasan kampung Lumpia. Permohonan ini, ya, ini memang
keperluan, khasnya masyarakat di kawasan kampung memerlukan sebuah masjid, ya, di mana penduduk lebih kurang ada 300 lebih penduduk dan 92 rumah, ya, kampung yang memerlukan sebuah masjid lah. Memandangkan kawasan itu adalah dihuni oleh masyarakat semuanya, masyarakat Muslim. Untuk berdiri bagi meneruskan sesi fotografi bersama Dip kehormat. Anak makon teh. Mengusur pak? Mengusuran kita. Anak makon nana. Ah, saya suruh kita. Ini berat lagi.